Slot yang keempat adalah pengenalan kepada peralatan GNSS. Kami di Istun menggunakan peralatan GNSS daripada TRIMBLE R10. Di Istun, kami mempunyai 6 alat GNSS TRIMBLE R10. 2 digunakan di dalam pengukuran hidrografi dan 4 digunakan dalam pengukuran cerapan GNSS. Pada kali ini, saya akan terangkan fungsi peralatan GNSS semasa cerapan. Okay, dalam box TRIMBLE R10, ini adalah set GNSS. Kita dibekalkan dengan receiver, controller, TRIMBLE survey controller, 2 biji bateri, quick release adapter, external charger battery, kabel dan kabel download data daripada receiver ataupun ke PC ataupun laptop yang kita gunakan. Ada lagi satu iaitu antena. Antena ini dihubungkan pada GNSS receiver. Kemudian dalam set ini juga kita mempunyai bracket. Bracket digunakan untuk attach controller dengan bipod. Okay. Selain daripada itu, kita mempunyai bipod dari jenis TRIMBLE. Kali ini saya akan review tentang indikator yang terdapat pada GNSS receiver. Okay, apa yang terdapat pada GNSS receiver? Yang pertama, kita mempunyai satu titik pada top panel receiver, iaitu kita dikenali sebagai antenna face center. Okay? Dan di bahagian tepi ataupun hadapan, kita mempunyai indikator ataupun panel simbol bagi satellite, wifi, power on off, data download dan juga radio link. Dan kita juga mempunyai panel untuk memasukkan bateri. Jadi saya tunjukkan tata cara mengenai memasukkan bateri di dalam receiver. Cara untuk masukkan bateri, bahagian bateri ini terdapat satu tanda arah ke atas. Okey, kita jadikan dia seperti ini dan masukkan ke dalam ruang bateri. Okey, dan apabila terdapat cahaya ataupun lampu yang berada di bateri ini, menunjukkan bateri kita di dalam full charge. Kemudian kita cuba on. Okay, ini yang dikatakan panel wifi, satellite, radio link dan download. Okay. So kita lihat pula di panel bawah, di bahagian bawah mempunyai beberapa slot. Okay, kita ada slot untuk quick release adapter. Ini slot untuk memasukkan antena dan ini slot USB, kabel USB dan slot untuk serial port. Okey, kita ada antena di sini. Kita boleh masukkan antena di bahagian bawah. Okey, kemudian quick release adapter. Fungsi dia adalah untuk menghubungkan antara receiver dan juga bipod. Okey, semasa kita nak dirikan alat nanti. Jadilah seperti ini. Seterusnya, saya akan terangkan mengenai penggunaan TRIMBLE Survey Controller. Okay. Ini adalah alat TRIMBLE Survey Controller 3.
Trimble Survey Controller ini digunakan semasa kita menjalankan cerapan. Okey, kalau kita menggunakan cerapan, kaedah cerapan RTK, Real Time Kinematic, data-data yang dicerap akan disimpan di dalam controller. Kemudian kita boleh download data tersebut menggunakan kabel yang bersesuaian kepada PC kita. Okey, sedikit info, jika kita menggunakan cerapan statik ataupun file statik ataupun memerlukan data cerapan yang banyak, data-data juga boleh disimpan di dalam receiver ini. Okey. Dan kita juga boleh download data tersebut menggunakan kabel yang bersesuaian terus kepada PC kita. Seterusnya, saya akan tunjukkan tata cara untuk diri siapkan alat. Seperti mana yang saya katakan tadi, fungsi quick adapter release ini adalah untuk menghubungkan antara receiver dan juga port. Okey, jadi saya tunjukkan cara memasangnya. Ketinggian alat ini daripada receiver sehingga ke hujung pole adalah setinggi 2 meter. Okey, ini pula adalah bipod. Bipod fungsinya adalah untuk menyokong pole ini. Okey. Terima kasih kerana mengikuti kursus UGE0720. Semoga kursus ini dapat memberi manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan. Saya Puan Fariza Zainal selaku penceramah ini mewakili pihak guru setia ingin memohon maaf jika terdapat sebarang salah dan silap sepanjang pengenalan kursus ini. Untuk maklumat lanjut mengenai kursus yang terdapat di Istun, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah melayari laman web Istun dan juga Facebook bahagian kumpul dan pemerintahan Institut. Itu saya ucapkan terima kasih.